puasa di bulan Ramadan. Bulan Ramadan bulan ke berapa dalam Islam? Ha, kita tak pernah terfikir kadang-kadang kita eh orang kata pengumuman puasa baru kita puasa. Bulan Ramadan ni bulan ke berapa dalam Islam? Ha? Sembilan betul. Asyik baik Raihan buat lagu Muharram Safar Rabiul Awal. Ha, tu nasib baik kita bersyukur sebab apa? Kalau tak ada lagu tu belum tentu kita hafal. Macam-macam lagu Raihan buat ni. Nah, bukan nak promote Raihan tapi nak cerita lah. Lepas tu tentang bulan Ramadan. Cara nak niat. Nak niat. Apa? Niat puasa. Pun Raihan buat lagu juga. Kan? Memudahkan kita umat Islam untuk mempelajari berkaitan dengan serba sedikit perkara berkaitan dengan bulan Ramadan. Dan untuk pengetahuan tuan-tuan, tahun lepas saja berapa ramai dan juga tahun ni berapa ramai yang pihak jawi tangkap tak berpuasa modus operandi orang yang tak puasa ni sama mana-mana ya. saja pertama sekali kalau tak puasa dia sakit apa gastrik sama yang kedua kan modus operandi dia akan cari kedai-kedai apa dia Kedai mamak semua dia, dia tak ada nombor dua dah Yang kedai yang utama dicari sekarang ni Ialah kedai makanan segera Sebab apa boleh drive through Cakap bahasa Inggeris sikit Lepas tu tak pun dia cakap bahasa apa pun ha, Dia berbuat tak faham kan Dia boleh order online Tak payah cakap pun sekarang ni Boleh order grab sampai ke rumah Sebab tu kita kan Belum puasa grab tengah-tengah hari pun jalan lagi Ramai yang tak puasa Kan Bila saya tanya baru ni ada tangkap seorang tak puasa uh, Bulan Ramadan baru ni Kita tanya kenapa tak puasa Sebab saya rasa maruah saya hilang Ustaz Dia kata sebab kat rumah ada biskut ya. Kalau buka puasa dengan biskut Hilang maruah Kalau nak buka puasa lalang nasi kandak sadam dia kata. Oh, tak boleh macam mana pun perbuatan membuka puasa di bulan Ramadan tak berpuasa perbuatan dosa besar. Gantilah puasa lah setahun genap pun tidak akan dapat seperti mana puasa sehari dalam bulan Ramadan. Itu kelebihan berpuasa. Itu rukun Islam yang ketiga. Rukun Islam yang keempat yang yang paling ramai orang kita lupa iaitu menunaikan zakat. Menunaikan zakat bukan sekadar pada bulan Ramadan Yang mana tuan-tuan yang bekerja Yang mana pendapatannya Boleh dikatakan mampu Walaupun duduk di bandar Ada kebanyakannya ada golongan B40, M40, T20 semua Tapi jika ada ruang 2.5 daripada gaji kita Daripada harta kita yang kita simpan Tunaikanlah zakat Nampak macam sikit tetapi kesannya sangat besar. Untuk pengetahuan tuan-tuan, duit zakat ni bukan boleh kita bina untuk masjid, bukan kita bina masjid ke kita nak buat jambatan kan tu bukan kegunaan duit zakat. Duit zakat untuk asnaf. Ha, kalau kata duit zakat yang dilaburkan untung yang dilaburkan tu, tu cerita lain. Ni duit yang kita berikan untuk zakat. Kita tunaikan zakat fitrah, zakat perniagaan Zakat peternakan Zakat KWSP Dan sebagainya, zakat simpanan Zakat mah ha, Yang mana tuan-tuan ada simpan mah Dua apa Dua, mana dua jongkong kat ke ke rumah kan Simpan, tak pakai Pun kena zakat, jadi untuk membantu Golongan yang susah Semalam di masjid jamek Saya buat satu program bersama pihak jawi Santuni gelandangan Ha, sebab gelandangan ni ramai di KL ni meningkat dalam masa 3 tahun ni paling ramai di Kuala Lumpur lah gelandangan. Jadi saya dapat satu keputusan saya tak nak bagi makan. Kalau kita bagi makan kita macam bagi dia ikanlah, ya. tak bagi dia batang pancing tu. No. Jadi kita dah offer kerja. Yang kedua kita tak nak bagi makan sebab makan pula mewah dah dengan makanan. Kita bagi barang keperluan iaitu barang-barang mencuci. Sabun Shampoo Apa ni Ubat gigi Berus gigi Tiga lah kita bagi Tiga berus gigi Kita bagi sekali Sebab apa Kalau dia kata um, Satu hilang ha, Ada lagi dua ha, Jangan kata Alasan hilang pula Sebab Kebersihan diri pun salah satu tuntutan Daripada Ajaran Islam Tak kisah Walaupun duduk kita Di mana-mana sekalipun Kebersihan diri Kena jaga Dan perkara pertama Dicerita dalam kitab Kitab fiqah Perkara apa mana-mana kitab fiqah, kitab ibadah Perkara pertama, bab pertama tentang taharah Tentang kebersihan mana dan tuan-tuan datang dalam keadaan yang baik tak, tak pakai baju Melayu pun tak apa Ada yang pakai jubah, ada yang pakai kurta Yang penting bersih Dari segi pakaian kita untuk bertemu dengan Allah Subhanahu SWT dan, dan juga ada juga beberapa pendapat ada yang tidur, kalau kadang, kadang tidur malam pakai baju yang sama solat subuh ha, ailiur, basi menitik macam mana hukum dia sebab itulah setiap kali bangun solat untuk subuh ha, kita pakai pakaian yang bersih kita datang untuk solat pakai pakaian yang bersih dan bukan pakai pakaian yang kita tak tahu adakah tercemar atau tidak kerana pakaian kita tu menjadi punca kekhusyukan solat kita dan segala perkara ibadah dalam rukun Islam ni menjadikan diri kita lebih khusyuk melaksanakan perkara-perkara yang dituntut oleh Allah. Tuan-tuan yang mana mungkin belum menunaikan zakat pendapatan, belum tunaikan zakat simpanan. Kalau ada rezeki cuba buat tuan-tuan. Seronok kehidupan kita. Dan kadang-kadang duit kita dalam akaun, duit kita kadang tercicir, itu berkemungkinan disebabkan kita kurang bersedekah, kita kurang berzakat. Ha, kalau kata hilang saya sendiri pun hilang duit Macam-macam lah Ada yang orang pinjam Ada yang uh, pinjam tak pulang-pulang Satu lagi cerita buat hutang ni Itu geram ni Dengar cerita buat duit ni dia marah Sebab apa? Modus operandi orang yang berhutang Orang yang berhutang ni Siapa-siapa dekat sini yang ada hutang Kepada kawan mereka Tunaikanlah Bayarlah balik hutang kalau hutang dengan bank ke apa tu lain cerita lah ha, Tu sendiri pandailah Seri yang hutang, seri yang bayar Kalau hutang dengan kawan-kawan Yang mana belum tunaikan Ingatlah Kita hidup tak lama tuan-tuan Kalau ada hutang Tipu kawan ke kan nak pinjam Mula-mula dia pinjam hari ni dia kata Eh boleh tak nak pinjam 50 Petang ni aku pergi balik Kita bagi 50 2 jam dia dah bagi balik lah 50 kita Woi hebat Besok dia pinjam pula 100 Dia kata aku pulang besok lah Besok tu awal pagi dia transfer duit 100 kat kawan dia ha, Dan modus operandi terbaik orang berhutang ni ialah Dia pinjam 500, dia kata besok aku bayar Tiba-tiba -tiba dia hilang Orang yang bagi hutang ni pula ibarat Pengemis nak meminta-minta kepada orang yang dia bagi hutang Jadi perkara hutang ni mampu Ataupun perkara hutang ni adalah perkara yang menjadi penghalang kepada makbulnya doa seseorang Mungkin kalau dia berhutang banyak sangat kawan dia Berhutang dan tak berniat untuk bayar Sebab tu buat bisnes apa pun Buat perkara apa pun tidak akan berjaya Kerana dia menanggung doa-doa orang yang dianayanya Itu perkara yang melibatkan kewangan Iaitu perkara ke keempat dalam Islam Iaitu menunaikan zakat Pecahan kepada zakat ni ada banyak Dan kita akan simpulkan nanti Kerana masa agak terhad dan yang seterusnya yang kelima Tunaikan haji Ada siapa-siapa kat sini dah dapat Whatsapp daripada ni lah. Dapat pemakluman daripada tabung haji Semalam dah keluar Bermula 24 hari bulan 10 dah ada Dibuat panggilan haji Siapa yang dapat panggilan haji Alhamdulillah, tahniah Sekarang ni ada duit pun Belum tentu boleh pergi haji Rasa haji, duit penuh aku 300 ribu dah dalam tabung haji tak mau habar ke orang kan tak, tak, boleh beritahu berapa duit ni Jadinya <gih> duit <tid> yang cerita ke orang Jadinya tabung haji Kalau kita ada 200 ribu dalam akaun pun Belum tentu kita boleh pergi haji Sebab mengikut giliran Kalau nak buat rayuan boleh Tapi kena bayar full 33 ribu Tak ada masalah Duit 200 ribu dalam akaun Tetap nak pergi dengan Apa orang kata apa Nak pergi muasasah 15 ribu juga Bayangkan dalam akaun ada 200 ribu tapi dia nak bagi RM15,000 juga Sebab apa nak jimat Nak guna subsidi Itu perkara yang tak, tak betul Sebab apa Perkara yang terbaik ialah Kita tunaikan dengan kemampuan kita Kemampuan ni bukan dari segi segi harta saja Badan kita Kesihatan pun kena jaga juga Sebab perjalanan Nak pergi perjalanan di Mekah dan Madinah tu Bukan perjalanan yang sikit-sikit lah Nak berjalan daripada Masjidil Haram nak pergi ke hotel disediakan oleh orang kepada oleh tamu haji agak jauh juga. Macam kita pergi umrah 30 meter daripada Masjidil Haram. Memang 30 meter tapi daripada dataran Masjidil Haram. Jalan penat juga tu. Kan, dapat jarak daripada dataran nak masuk ke mataf ataupun kawasan Kaabah tu jalan penat juga oh. Ha, tu tak kira lagi nak zain, nak tawaf Itu perkara yang melibatkan kekuatan Melibatkan kemampuan diri Dan kalau rasa ada sakit yang sangat teruk Biasanya tabung haji akan Hold dan tidak benarkan kerana Di sana nanti takut orang lain pula yang nak pikul Dia punya masalah pula Kalau setakat nak tolak wheelchair tak apa ini nak angkat nak itu nak itu nak apa nak drip air lah apa semua jadi perkara tu mendatangkan mudarat bagi orang lain jadi insyaallah siapa yang terpilih aa, untuk menunaikan haji semoga diberikan haji yang mabrur dan hidup lah hidup dan hidup insyaallah hidup sepanjang waktu nak pergi haji inilah lah macam-macam perkara boleh berlaku ni walaupun hari ni dapat tawaran haji kita tak tahu kesudahan kita dia adakah sampai ke tidak bulan bulan apa ha? haji Zulhijjah bulan Zulhijjah. nah ha. kebiasaannya ramai orang mati bulan apa ha, haji ramai orang mati bila siapa boleh bagi tahu jawapan kebiasaannya ramai orang mati tiga bulan yang pertama bulan Rejab yang kedua bulan Syaaban yang ketiga bulan Ramadan Tiga bulan ni antara bulan yang paling ramai orang meninggal Kalau ikut statistik Kubur-kubur ha, apa di lembah kelang ni Banyak orang mati Ah, ha, Bulan Rejab, Syakban, Ramadan Ah, ha, Jadi sementara kita ni sekarang ni bulan Rabi, bulan apa? Jamadil awal Jamadil akhir Rejab oh, ah, Tak lama dah ha? Lagi tiga bulan Kita tengok siapa yang mati dulu <laughs> Saya kadang-kadang tu lah, takut juga kita melawak-melawak kan dia melawak tu ada orang tanya Ayah Ustaz meninggal umur apa? Ayah saya umur 60 meninggal Kawan saya ataupun staff saya lah Pegawai-pegawai eh, saya di pejabat Saya tanya dia Haji umur apa dah? Saya umur 59 Oh tak lama setahun lagi ya? Sebab ayah saya meninggal umur 60 Nak jadi cerita tiba-tiba dia jadi Dia kata demam-demam Saya takut kan jadi doa betul pula kan Ya Alhamdulillah hidup lagi lah Nombor 64 lah Terus setiap kali saya jumpa saya akan cakap Harta banyak-banyak tu sedekah lah kat masjid kan yang mati kan baru nak buat wakaf lah Nak buat hibah lah kan Tu kata Selagi kita hidup Selagi tu kita berbakti Dan sedekah yang terbaik eh, Sedekah dulu kepada ahli keluarga kita Sedekah untuk dakwah umat Islam Tu pun perkara, perkara yang baik Baik dan seterusnya Dah selesai rukun Islam Kita masuk rukun iman Masa berbaki beberapa minit Tapi kita akan masuk rukun iman Mungkin sampai dua ataupun tiga saja Kerana apa? Ish, kalau saya cerita habis Takut tak dijemput dah ha, Cerita sikit dulu Nanti sambung kemudian tak cerita. Dan seterusnya Okey, Rukun iman yang pertama Beriman kepada Beriman kepada Allah Okey, abang beriman kepada Allah. Oh, abang step mata. Beriman, confirm. Tadi ni baru jadi orang Islam ni, baru jadi orang beriman. Confirm ah, ha? beriman lah. Ha? Nama Allah ada berapa? Ada berapa nama Allah? Hah? 99, betul Haji Ya? Ha? Nombor 57 apa? Kata beriman kan? Ha? Nombor 57 tak ada dalam lagu Nasalukaya man huwa Allah tak ada. Saya dah check ah memang tak ada nombor 57. <laughs> Lepas patut saya boleh tanya soalan tu. No. Ha. Nombor 57 tak ada. Nama dia ialah Al-Ahad. Al-Ahad tak ada dalam lagu Nasalukaya. Ha boleh pergi check tengok. Memang tak ada. Al-Ahad tak ada tu nombor 57. Dan sifat Allah ada 20. Walaupun sekarang ni ramailah kata apa ustaz ni ni ajaran mana sifat 20 lah apa semua ni ni semua dah ditulis oleh ulama-ulama kita. Jadi lebih baik kita sebagai yang tidak mengetahui terlalu dalam berkaitan Islam kita ikut saja ulama-ulama kita yang sudah tentu mereka pun menjaga akidah mereka dengan baik dan pastinya selaras dengan apa yang Nabi kita ajarkan. Dan yang kedua rukun iman yang kedua dan ramai yang mungkin lupa rukun iman yang kedua ialah beriman kepada ha, beriman kepada apa? Beriman kepada apa bang? Jangan Google bang. Beriman kepada ha adik. Ha? Malaikat. Bagus. Lagi ada QR. Ha, dia mesti bagi 10 ringgit. Ni betul ni betul. Azan dah. Belum ye. Siapakah yang tunggu kita di pintu syurga nanti? Ha, adik. Hari hari itulah ha, ada seorang gelandangan jumpa saya. Ustaz, ustaz belajar agama berapa lama dah? Ha? Saya kata ada, ada dekat 20 tahun kot. Ah, ha, siapa tunggu kita di pintu syurga? Saya kata ha, malaikat Ridwanah, ha, penjaga pintu syurga. Dia kata salah ustaz. Yang tunggu kita di pintu syurga dia kata Elikan. "Jikalau aku pergi dulu, Kunantimu di pintu syurga dia kata itu macam-macam soalan kalau dengan kawan-kawan kalau di jalanan ni kan di masjid jamik pula ramai gelandangan jadi soalan macam-macam pelik-pelik apakah kata-kata terakhir Firaun tahu apakah kata-kata terakhir Firaun sebelum dia tenggelam kita pun tengok Al-Quran oh Firaun ni bersaksi ya dia bersyahadah Allah ni Uh, ialah Tuhan dan Musa itu ialah Nabi kan dia kata salah kata-kata terakhir Fir'aun ialah sebelum dia tenggelam dia kata apa dia kata glu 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 sebab tenggelam tu geram kadang-kadang kita ni yang belajar agama tiba-tiba kena soalan macam tu kita jadi kadang-kadang uh, tu lah buat boleh lah buat model-model bercerita kan jadi susun atur rukun iman iaitu rukun iman kedua iaitu malaikat kita kena tahu 10 wajib kita ketahui 10 malaikat uh, yang diwajibkan kita untuk tahu yang pertama bermula dengan Jibril malaikat yang menurunkan wahyu daripada Allah yang kedua malaikat Mikail yang turunkan rezeki dan hujan malaikat yang ketiga malaikat Israfil malaikat yang meniup bah ha huh? Alamak, tak bawa duit cash. Nanti jumpa ustaz kat luar, ustaz bagi RM10. Nah, jumpa ustaz kat luar ni nanti kat tepi ustaz pakai motor tepi tu. Kat tepi uh, tu ah. Uh. Nanti jumpa ustaz, ustaz bagi RM10. Uh, bagus. Meniup sangka kala bukan meniup. Bukan niup apa? Bukan niup trompet. Uh, dia, uh, malaikat Israfil tiup saka kala. Malaikat nombor empat, malaikat yang paling famous sekali, malaikat apa? Malaikat maut oh boy, lah, Macam macam band rock kapok ah. Malaikat Israel Malaikat paling terkenal Sebab ada lagu kan Ada lagu Jadi tak ada pernah lagi dengan lagu Malaikat Jibril kan? Pernah dengar lagu Jibril Lagu Malik kan tak pernah Jadi malaikat yang paling famous ialah Malaikat Israel ada lagu Dan seterusnya malaikat yang akan menyoal Dan menyiksa di dalam kubur Mungkar dan nakir Malaikat yang berada di belah kanan mencatat kebaikan Malaikat Raqib Malaikat yang kiri apa? Afiq kan? Atid Malaikat Atid Dan malaikat yang jaga pintu syurga Malaikat Ridwan Dan yang ke sepuluh malaikat Malik Siapa yang tak hafal sepuluh nama malaikat ni malu ke dia ni? Dia umur apa? 12 Ustaz ingat umur 8 tahun tak malu. Ha 12 tahun ah. 12 tahun dah hafal lah. Oh hebat. Jadi kita sendiri sebagai umat Islam dan mengaku kita ni beriman adalah satu satu apa? perkara yang memalukan. Ah rasa berpeliklah. Satu perkara yang memalukan jika kita tidak tahu berkaitan dengan Islam dan juga berkaitan dengan iman. Kerana menjadi tonggak kewajipan kita sebagai umat Islam dan orang yang mengaku beriman untuk mengetahui perkara melibatkan rukun Islam, rukun iman dan juga ihsan. Di kesempatan masa yang ada insya-Allah kita akan tangguh dahulu aa, perkongsian kita pada ketika ini dan insya-Allah masa-masa mendatang kita akan sambung lagi. Dan aa, jangan risau perkara-perkara ni jika tidak dalam ceramah pun kita masih ada teknologi, kita ada TikTok, kita ada media sosial Facebook, kita ada Google, kita ada telefon bimbit. Semuanya di hujung jari. Jangan berhenti belajar Sehinggalah kita Mati kerana ilmu yang dicari Ini akan membawa jadi bekalan Di dalam akhirat kelak Di alam akhirat kelak insyaAllah A'udhu billahi minasyaitanir rajim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi alamin Wassalatu wassalamu ala Ashrafil anbiya wal mursalin Wa ala alihi wa sahbihi Ajma'in

permudahkanlah urusan kami dalam menuntut ilmu dalam mencari ibadah buatmu ya Allah ya Allah jika ada di kalangan kami yang berselisih faham yang bergaduh ya Allah kau tenangkanlah hati mereka dan rapatkanlah semula hubungan mereka ya Allah ya Allah jika di kalangan kami ada yang belum bernikah ya Allah kau kurniakanlah mereka pasangan-pasangan yang soleh dan soleha ya Allah ya Allah jika di kalangan kami ya Allah ada yang belum menimang cahaya mata kau berikanlah mereka cahaya mata yang menjadi penyejuk dan mata hati mereka, Ya Allah. Ya Rahman, Ya Rahim, kekurniakanlah kepada kami warisan, Ya Allah, untuk meneruskan dakwah ke jalan-Mu, Ya Allah. Ya Allah, kau berikanlah keberkatan kepada seluruh mereka yang berada di dewan solat dan di luar dewan solat ini, Ya Allah. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim Allahumma inna nas'aluka salamatan fiddin wa'afiatan fil jasad wa ziyadatan fil ilm wa barakatan fil rizq wa tawbatan qabla almaut wa rahmatan aindal maut wa maghfiratan ba'dal maut Rabbana atina fiddunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar wa salallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin qabbalallahu minna wa minkum Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini ada lima makluman. Yang pertama